ada di belakang kita hotel. Dekat belakang tu korang boleh makan. Kita ada tertik lah sini tempat dia punya mana bilik eh. Yes. Ada cermin ke asyik lampu. Ayuh. Nampak lebih banyak. Sini bilik ada berapa? 214. Okay, let's go. Kita try. Kita try tengok. Dekat toilet juga lah. Wow. Lampu dia bulat-bulat guys. Bulat-bulat guys. Guys, kau jangan lari-lari sini. Okay, tengok. Wow. Besar. So guys, kalau korang nak tahu diorang ada bagi ataupun free movie. Okay guys, so selalunya bukan selalunya hotel ada free movie sini. Betul Zaki. Yeah, so kita tengok. Hotel pula kita tengok. Toilet pula dah. Yeah, bagi guys. Wah. Banding apa ni? Toilet ni lebih besar berbandingkan dengan toilet tadi. Betul. So dia ada macam bathtub. Tidur sini. Korang boleh enjoy your life dekat sini guys. Korang boleh guys. Guys, sekarang ni kalau korang macam tak tahu nak buat apa, korang boleh duduk kat sini, korang boleh lepak-lepak, korang lepak dia. And then sini ada tempat buat minum air panas. Korang boleh masak Maggi ke nak tak korang lah. Tak ada Maggi. Korang kena beli. So korang boleh buat apa korang nak. Sekarang ni korang bawa aku pergi bilik kedua. Sekarang aku bawa kau kat bilik tiga pula. Tak sabar. Tapi yang paling besar. Korang tengok ni guys. Wow. So korang kalau korang nak datang sini, korang nak datang ramai-ramai, boleh datang dekat Lucky Star Hotel. And diorang ada sediakan hotel bilik paling besar guys. Dia masuk bilik pula kan? Korang masuk sini. Masuk. Wah. Guys, best. Empuk katida guys. Okay Zaki? Ya. Jom guys, kita tengok dekat luar. Okay, kita ada view apa? Wah. So sekarang kita dekat ada view sekarang, kita nak tengok view lah sekarang. Okay, tengok eh. Semua cantik-cantik guys. Betul-betul depan lawan Zaki. Kalau buat TikTok sini lawan. Lighting dia on point. On point kan. Okey. Sekarang kita disediakan bathtub dan ini seperti biasa mandi biasa, dan juga yang paling penting dia orang disediakan untuk Wih Zaki dia duduk dalam kereta sangat. Dia tengok TV. Tengok TV ya. Tengok mandi. You ada Avengers lah. Wow, semua cerita-cerita yang mantul guys. Semuanya free saja guys. Wow. Tapi nak tahu tak hotel ni, ini bilik yang paling besar sekali kat hotel ni. So dia ada dua tandas, meja makan. Okay. Boleh bawa family ramai-ramai kat sini. Segmen dia. Zaki, mandi. Kita mandi sini tau. Boleh, jom. Sekarang. Okey, rasanya lepas ni nak mandi ke? Excited nak mandi. Guys, kalau korang nak tahu, saya nak mandi lepas ni. Tapi masalahnya slipper saya tinggal kereta. Kalau korang nak tahu. Menu. Menu. Special menu kita. Lepas kereta.
Okay, guys.